Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama binti beri Muhammad Mustaki bin Mazlan. Ah, uh, pelajar p 15866 Uh, saya bertindak selaku moderator uh, dalam topik uh, diskusi akademik iaitu isu pemasuhan PSR untuk subjek uh, sekolah dan masyarakat. Saya selaku moderator anda, uh, Mustaqim Azlan, uh, Cik Hafiz Has Fahisham, panel 1, Cik, Cik Syuhada Basri, panel 2, Encik Firdaus Asya, panel 3, Encik Anas Muhammad Rafi, panel 4, dan Encik Arif Hakimi Awaluddin, panel 2. Apakah itu berkaitan dengan isu pemasuhan di Pesat? uh, IPSR telah dimasukkan secara rasmi pada mulai tahun 2021 sebagai sebahagian daripada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM uh, 2013-2025 dan Pelaksanaan Kurikulum Standard Sekolah Rendah KSSR Semakan Tujuannya ialah untuk mengurangkan tekanan pelajar, guru dan ibu bapa serta berhalif kepada penilaian yang lebih holistik. Um, uh, terdapat beberapa alasan pemasuhan uh, isu besar ini. Yang pertamanya iaitu mengurangkan tekanan akademik. Uh, PSR sering dikaitkan dengan stres dalam pelajar kalangan sekolah rendah uh, Seterusnya juga penilaian lebih menyeluruh sistem baru menekankan tentang siram di tajah PBD yang menilai perkembangan secara berterusan bukan hanya berasa perasaan uh, dan alasan yang berikutnya ialah fokus pada pembangunan kemahiran kokulikulum baharu lebih menekankan kemahiran abad ke-21 seperti pemikiran kritis, kreativiti dan kolaborasi uh, atau lebih dikenali sekarang sebagai KBAT Uh, kemahiran berfikiran arah tinggi. Berikutnya saya ingin bertanya pada panel yang pertama iaitu Encik Hafiz uh, apakah rasional pemasahan di pasar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya Muhammad Hafiz bin Hasfaizal, dan hari ini saya akan berkongsi satu isu yang telah menjadi perdebatan hangat di negara kita terutama dalam sistem pendidikan negara iaitu pemansuhan ujian penilaian sekolah rendah atau lebih dikenali sebagai UPSR Kementerian Pelajaran Malaysia atau KPM pada tahun 2021 telah membuat satu pengumuman rasmi iaitu UPSR akan dimansuhkan jadi sebenarnya apakah rasional terhadap tindakan KPM ini? Di sini hujah-hujah KPM amat saya minat untuk diketengahkan kerana menurut saya amat menarik hujah-hujah yang dikemukakan oleh mereka. Jadi KPM percaya bahawa kembangan murid secara holistik adalah amat penting pada masa ini kerana kemarahan sosial ini kemahiran holistik ini mementingkan dari segi kerjasama pasukan ataupun emosi yang di mana kemahiran ini dilihat amat penting pada masa ini KPM percaya bahawa UPSR tidak mempunyai kriteria yang tepat untuk menilai pelajar-pelajar secara holistik seterusnya KPM juga percaya bahawa pelajar-pelajar uh, sebenarnya agak tertekan untuk menghadapi peperiksaan besar ataupun peperiksaan akhir seperti UPSR. Dengan tindakan ini, uh, KPM percaya bahawa mereka mampu untuk mengurangkan tekanan para pelajar dan sebenarnya agak menarik apabila kita lihat trend pada Uh, Pandemik COVID-19 uh, sebelum ini pada tahun 2021 uh, sebenarnya kebanyakan ibu bapa dan juga uh, para guru percaya bahawa tindakan KPM untuk men, untuk memasukkan UPSR ini sebenarnya adalah satu langkah yang baik uh, dan juga perkara ini sekaligus telah um, menunjukkan bahawa UPSR sebenarnya bukanlah satu-satunya cara untuk menilai perkembangan murid-murid pada masa ini dan perkara ini juga sekaligus telah uh, berkait rapat dengan poin ketiga yang di uh, hujahkan oleh pihak KPM iaitu um, pembelajaran berasaskan sekolah atau PBS perlu diketengahkan dan menjadi m mm, kaedah utama untuk menilai para pelajar. Jadi apakah peranan PBS? Jadi PBS ini berperanan untuk menilai para pelajar uh, dari segi akademik juga tapi lebih kepada akademik. Selain itu mereka juga menilai dari segi sosial, emosi dan juga intelek. Jadi perkara ini selari dengan pelan pembangunan pendidikan Malaysia untuk menilai pelajar bukan dari, sahaja dari segi intelek. Jadi kesimpulan yang saya boleh rangkumkan dari kajian Kajian KPM ini sebenarnya KPM telah mengambil satu langkah yang besar untuk mentransformasikan sistem pendidikan negara di Malaysia. Saya tidak dapat menyangkal atau menafikan bahawa banyak pihak yang menentang dengan tindakan yang telah dibuat oleh KPM itu sendiri. Tapi secara rasional saya percaya bahawa ini merupakan langkah yang baik untuk Malaysia pada masa akan datang. Terima kasih. Itu sendiri. Soalan seterusnya iaitu Apakah persepsi guru mengenai pemasuhan UPSR. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Terima kasih kepada moderator. Sebelum saya memulakan kupasan isu mengenai pemasuhan UPSR, izinkan saya untuk perkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Siti Nur Syuhada binti Muhammad Basri, bernombor matrik P156685 yang merupakan pelajar DPP UKM Kohort dalam forum ini, saya akan mengupas satu isu yang penting uh, dalam dunia pendidikan negara kita iaitu persepsi guru terhadap pemasuhan ujian penilaian sekolah rendah atau lebih dikenali sebagai USR. Jadi, seperti yang kita ketahui, pemasuhan ini merupakan satu perubahan yang sangat besar dalam dasar pendidikan negara dan pastinya memberi kesan yang pelbagai sama ada kepada guru, murid dan sistem pendidikan secara keseluruhan. Selepas UPSR dimansuhkan, ramai guru mengalami cabaran dalam menyesuaikan diri dengan perubahan ini. Menurut kajian oleh Siti Nur Fatihah, sebahagian guru menyatakan bahawa murid menjadi kurang fokus. Mereka juga tidak mempunyai hala tuju dan mereka seolah-olah hilang motivasi kerana tiada lagi perasaan utama untuk diduduki. Ada juga guru yang mengatakan bahawa murid datang ke sekolah sekadar untuk bermain sahaja kerana mereka tidak mempunyai matlamat yang jelas seperti UPSR dahulu. Jadi, ini memberikan tanggapan bahawa guru-guru juga merasakan pembaharuan dasar ini memberi nilai negatif kepada murid. Tanggapan tersebut juga disokong oleh kajian daripada Arifin yang melibatkan seramai 60 orang guru besar di kawasan tertentu dan melalui dapatan kajian tersebut ia menunjukkan bahawa hampir 96% guru besar kurang bersetuju dengan pemansuhan UPSR. Ini adalah kerana mereka kurang faham tentang cara pelaksanaan pentaksiran bilik darjah atau lebih dikenali sebagai PBD. Jadi, ini jelas menunjukkan bahawa perubahan mendadak tanpa sokongan dan latihan yang mencukupi boleh menyebabkan kekeliruan dalam kalangan guru menilai pandang daripada sudut positif pula sudah semestinya tidak semua guru menolak pemansuhan UPSR ini ada juga yang melihatnya sebagai satu peluang untuk melaksanakan penilaian secara menyeluruh terhadap murid menurut seorang guru dalam kajian yang sama PBD membolehkan murid meneroka potensi diri minat dan juga bakat mereka tanpa sebarang tekanan seperti peperiksaan besar UPSR kenyataan ini disokong dengan kajian daripada Arumugam yang menyatakan bahawa PBD boleh menjadikan pembelajaran lebih menyeronokkan dan kurang stres. Guru boleh menggunakan pelbagai kaedah seperti pembentangan, aktiviti berkumpulan dan tugasan kreatif untuk menilai pembelajaran murid secara lebih bermakna. Begitu antara isu yang sering timbul dalam pelaksanaan pentaksiran bilik darjah ialah subjektiviti penilaian. Apabila penilaian hanya bergantung kepada pemerhatian atau penilaian saint, ia boleh menimbulkan rasa tidak adil jika tidak dilaksanakan secara telus atau perkemungkinan wujudnya bias dalam pelaksanaan tersebut. Jadi, ini menimbulkan isu mengenai autonomi guru dalam membuat penilaian dan mungkin menimbulkan keraguan terhadap keberkesanan pendekatan tersebut. Selain isu penilaian, guru juga melaporkan bahawa Tahap kesukaran silibus bagi murid sekolah rendah adalah semakin tinggi. Menurut laporan oleh Ahmad Muhammad dalam keratan akhbar Berita Harian yang bertarikh 10 Februari 2021, impak pemansuhan ini, murid tahun 6 perlu menguasai kandungan pembelajaran atau silibus yang setara dengan pelajar tingkatan 1. Dan ini menyukarkan proses pengajaran dan pembelajaran. Akibatnya, guru terpaksa menyediakan lebih banyak bahan pengajaran yang sesuai dengan tahap murid sekolah rendah. Ini bukan sahaja memakan masa tetapi juga menambah beban kerja sedia ada. Lebih-lebih lagi apabila guru perlu melaksanakan uh, pentaksiran bilik darjah secara serentak. Kesimpulannya, persepsi guru terhadap pemansuhan UPSR adalah berbeza-beza mengikut pandangan dan pendapat secara individu. Ada yang menyambut baik perubahan ini kerana ia menyokong pendidikan yang lebih menyeluruh dan menyeronokkan. Namun, ada juga yang berasa bimbang terhadap kesannya kepada motivasi murid dan keberkesanan dalam penilaian. Oleh itu, adalah amat penting untuk pihak berkaitan menyediakan sokongan berstruktur latihan yang berterusan dan garis panduan pelaksanaan yang jelas supaya perubahan ini benar-benar membawa kebaikan kepada semua pihak sama ada guru, pelajar ataupun ibu bapa dalam sistem pendidikan kita. Baiklah, itu sahaja kupasan daripada saya. Saya serahkan semula kepada moderator. Sekian, terima kasih. Uh, dan soalan ketiga, itu, apakah kesan pemasuhan UPSR terhadap murid itu sendiri? Saya Muhammad Firdaus bin Ashar, P156498, akan membentangkan kesan pemansuhan UPSR terhadap murid. Yang pertamanya guru sukar untuk memberi perhatian kepada semua murid dalam bilik darjah secara serentak. Kita faham bila mana UPSR pun dah tak ada dimansuhkan, maka silibus akan menjadi lebih advance yang akhirnya menyebabkan kesukaran bagi guru untuk memberi perhatian kepada semua murid. Kita dah maklum ketika mana murid yang berada di depan kita ini bukan semuanya Uh, pandai Ada daripada pelbagai latar belakang Maka kita kena kenal pasti Murid tersebut cepat ataupun lambat Maka memberi impak kepada guru tu sukar untuk memberi perhatian kepada semua murid dalam bilik darjah secara serentak Yang keduanya selibus menjadi lebih advance dan sukar yang menyebabkan keciciran pendidikan Sama juga Ketika mana dia tidak dapat hadap benda silibus yang lebih kompleks, yang lebih sukar lagi Maka menyebabkan dia tercicir dalam pendidikan Dan apa akan kesannya bila mana tercicir? Maka yang ketiganya kehilangan motivasi belajar bagi sesetengah murid Sesetengah murid yang mana dia, dia rasa diri dia dah tak boleh bawa Maka dia akan rasa hina, dia akan rasa rendah diri Yang akhirnya kehilangan motivasi terhadap uh, belajar bagi uh, murid tersebut yang keempatnya adalah ibu bapa dan guru perlu menekankan pemberian ganjaran dan kata-kata pujian untuk tingkatkan motivasi. Apa yang perlu kita buat? Ini semuanya juga adalah kesan daripada pemansuhan PSR terhadap murid itu ketika mana ada ketika mana dia dah rasa down. Apa yang kita kena buat? Walaupun dia dapat sedikit, sedikitlah kita kata betul lah sedikit. Ah, ha? taklah kita kata sehebat. Yang hebat. Maka apa yang kita kena buat? Berilah dia pujian yang sedi uh, ganjaran dan juga pujian uh, untuk apa untuk nak nak uh, tingkatkan motivasi dia. Yang kelimanya adalah ibu bapa dan guru sukar mengukur pencapaian murid secara menyeluruh. Bila mana tidak ada periksa bila sebut UPSR kan ujian bertulis. Ha, uh, maka bila mana tidak ada ujian bertulis, maka tidak ada dah nak ukur melainkan uh, kalau dulu ada bertulis, uh, sekarang ni Uh, guru sendiri akan uh, menghadapi kesukaran untuk nak melihat pencapaian murid itu sendiri kerana dah tak ada dah. Ha? Maknanya lebih banyak lagi yang kita kena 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 kaji yang kena, kita kena ukur. Baik. Yang keenamnya, ibu bapa perlu mencari inisiatif bagi membantu pembelajaran anak anak kita dah tahu dah. Uh, guru adalah seorang guru, tetapi kita pun dah tahu juga ibu bapa ini ada padanya kerja kerja dah, dah tahu dah. Tapi kita kena ingat uh, bahawasanya uh, ibu bapa adalah antara guru yang awal yang anak-anak itu akan hadap sendiri uh, uh, Yang hadap sendiri sebelum daripada uh, guru tu sendiri Maknanya ada kerjasama di antara guru dan juga uh, ibu bapa Baik, yang ketujuhnya adalah guru perlu belajar dan memahami pentaksiran bilik darjah PBD Dengan teliti agar penilaian lebih berkesan kita dah uh, bincang dah bahawasanya uh, UPSR ketika mana dimansuhkan maka ada subjek yang baru uh, dan juga uh, apa kita kata kaedah untuk nak uh, menilai uh, pembelajaran murid itu secara berterusan ialah uh, PBD. Baik, maka guru-guru tu perlu faham dan mahir dalam PBD supaya dapat menilai kekuatan dan juga kelemahan murid dengan lebih tepat bukan hanya berdasarkan peperiksaan semata-mata. Dan yang terakhir yang kelapannya adalah guru-guru beradaptasi dengan kaedah pembelajaran baru dan dan menggunakan teknologi untuk menarik minat murid. Dia uh, bila dah uh, zaman uh, terkini ni maka murid-murid uh, uh, perhatian je uh, yang lebih menarik Uh, perhatiannya adalah adalah dengan teknologi sekarang maka uh, saya sebut guru-guru uh, perlu beradaptasi uh, dengan kaedah pembelajaran baru uh, lepas dah habis UPSR tak ada dan apa yang dia nak uh, tarik minat budak tersebut adalah dengan menggunakan teknologi uh, sebagai daya tarikan perhatian kepada uh, pembelajaran yang dia nak sampaikan uh, sekian terima kasih dan seterusnya soalan keempat Apakah cabaran yang dihadapi oleh ibu bapa Selepas pemasuhan UPSR itu sendiri? Sebelum saya pergi kepada perbincangan yang seterusnya Izinkan saya memperkenalkan diri saya Nama saya Muhammad Anas bin Muhammad Rafi Nombor metrik P156761 Okey, perbincangan yang seterusnya ialah cabaran yang dihadapi oleh ibu bapa selepas pemansuhan UPSR. Berdasarkan kajian Siti Nur Fatiha, Balkis Patricia Nur Hisham, Larania anak perempuan Om Sivalingam, Dionisha Grace Pailin, Fatin Najwa Hashim dan Mazni Mustafa. Terdapat beberapa cabaran yang dihadapi oleh ibu bapa selepas pemansuhan UPSR cabaran yang pertama yang dihadapi oleh ibu bapa ialah kekeliruan tentang hala tuju pendidikan anak. Tanpa UPSR, ibu bapa tertanya-tanya, bagaimanakah anak mereka ini diukur di alam sekolah rendah? Hal ini kerana mereka sudah terbiasa dengan penilaian peperiksaan yang menjadi titik ukur anak mereka ini diuji dari segi akademik. Mereka juga keliru bagaimana anak mereka ini patut dihantar ke sekolah menengah tanpa peperiksaan. Cabaran yang kedua ialah kesukaran menilai prestasi anak-anak. UPSR dahulunya menjadi satu platform untuk menilai prestasi anak-anak yang sebenar. Sekarang penilaian hanya berdasarkan laporan PBD iaitu laporan pentaksiran bilik darjah yang dilaksanakan oleh guru di dalam bilik darjah sahaja. Jadi, ibu bapa sebenarnya sukar untuk menilai kekuatan dan kelemahan anak-anak tanpa peperiksaan yang besar seperti UPSR. Cabaran yang ketiga yang dihadapi oleh ibu bapa ialah kurangnya pendedahan terhadap sistem baru. Sebenarnya ibu bapa memang kurang didedahkan dengan sistem baru ini iaitu berdasarkan laporan pentaksiran bilik darjah. Jadi mereka kurang berasa yakin dan mereka tidak merasakan bahawa fungsi sistem baru ini berjalan seperti mana penilaian peperiksaan UPSR. Cabaran yang keempat ialah cabaran ibu bapa dalam memastikan anak kekal bermotivasi. Tanpa tekanan peperiksaan, ibu bapa mungkin berasa anak mereka ini kurang serius dalam pembelajaran. Jadi sebenarnya dalam kes ini, ibu bapa perlu terlibat dengan lebih kreatif bagi menyokong pembelajaran anak-anak mereka seperti lebih menekankan kepada tuisyen, latihan dan sebagainya kerana sistem berdasarkan pentaksiran bilik darjah hanya diukur melalui tugasan, projek dan pemerhatian cabaran yang kelima ialah tekanan sosial dan perbandingan. Masyarakat sebenarnya masih lagi mengukur melalui peperiksaan sahaja. Bila sudah tiada UPSR, mereka risau anak mereka ketinggalan berbanding anak orang lain. Jadi sebenarnya kesimpulan yang kita boleh lihat perkara ini bukan sahaja perlu dititikberatkan oleh murid tersebut sahaja ibu bapa dan guru-guru serta pihak sekolah perlu memberikan kerjasama dalam usaha meningkatkan anak-anak mereka di tahap prestasi yang maksimum supaya anak-anak mereka terus maju bersama peredaran zaman itu saja daripada saya sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan soalan yang terakhir itu sendiri pada saya ialah apakah cadangan penambahbaikan sistem pendidikan kebangsaan di negara kita itu sendiri? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Arif Hakimi bin Awludin P156494 akan membentangkan cadangan penambahbaikan sistem pendidikan negara. Jadi hari ini saya akan uh, berkongsi tentang lima cara utama dalam uh, memperkasakan sistem pendidikan negara. Yang pertama ialah pemerkasaan penilaian berasaskan sekolah iaitu PBS. Seperti yang kita sedia maklum selepas pemansuhan UPSR, uh, PBS menjadi jalan utama dalam menilai pencapaian seseorang murid. Jadi PBS ni perlu dipertingkatkan dari setiap segi standardasi keadilan dan pemantauan. Penilaian uh, PBS tidak uh, tidak digit hanya berasaskan ujian bertulis tetapi mesti merangkumi aspek kognitif, afektif dan psikomotor. Ini membolehkan potensi murid dinilai secara menyeluruh. Guru pula perlu diberikan panduan yang jelas dan tepat agar uh, penilaian ini dilaksanakan secara konsisten dan telus di seluruh negara. Jadinya guru perlu maklum cara yang terbaik dan garis panduan yang uh, tepat agar penilaian berasaskan sekolah dapat dijalankan secara uh, konsisten dan baik di setiap uh, sekolah. Cadangan yang kedua menyentuh aspek paling utama dalam pendidikan iaitu guru. Guru merupakan nadi sistem pendidikan. Oleh itu, latihan dan pembangunan profesional guru mesti diperkukuhkan. Guru perlu sentiasa diberi latihan berterusan supaya mereka kekal peka dengan pendekatan pedagogi terkini, penggunaan teknologi dan strategi pengajaran berpusatkan murid. Latihan ini perlulah berasaskan keperluan sebenar di sekolah. Melibatkan elemen refleksi dan kolaborasi dalam kalangan komuniti profesional guru. Ini akan memberi ruang kepada guru-guru untuk berkongsi amalan terbaik dan mengembangkan kepakaran mereka secara berterusan. Seterusnya ialah pembaharuan kurikulum. Kurikulum perlu fleksibel dan relevan dengan keperluan semasa dan masa depan. Ia tidak seharusnya terlalu padat atau terlalu berorientasikan peperiksaan. Sebaliknya, ia perlu memberi penekanan kepada kemahiran abad ke-21 iaitu pemikiran kritikal, creativity, komunikasi dan kolaborasi. Kurikulum seperti ini memberi ruang kepada pembelajaran yang lebih kontekstual, berasaskan projek dan aktiviti luar bilik darjah. Ia akan membantu pelajar lebih memahami, lebih aktif dan lebih terlibat dalam proses pembelajaran. yang keempat ialah mengenai peningkatan akses dan infrastruktur digital. Dalam era digital ini, transformasi pendidikan tidak akan berjaya tanpa kemudahan asas yang mencukupi. Sekolah tidak kira di bandar atau luar bandar mesti mempunyai internet yang stabil serta kemudahan ICT yang mencukupi. Selain itu, literasi digital dalam kalangan guru dan pelajar juga perlu diperkasa agar pembelajaran secara dalam talian dapat dilaksanakan secara berkesan. Usaha ini penting agar Jurang digital antara kawasan bandar dan uh, dan luar bandar dapat dirapatkan. Akhir sekali, pendidikan tidak seharusnya hanya menekankan pencapaian akademik semata-mata. Kita juga perlu memberi perhatian kepada pembangunan sahsia murid dan sokongan psikososial pelajar. Dalam dunia yang semakin mencabar, pelajar perlu dibekalkan dengan kekuatan mental, akhlak dan jati diri. Oleh itu, pendidikan nilai, pengurusan emosi dan kesedaran tentang kesihatan mental perlu diterapkan dalam aktiviti sekolah. Peranan seorang kaunselor di sekolah perlu diperkukuhkan dan modul pendidikan kesihatan mental wajar dijadikan sebahagian daripada kurikulum sekolah. Ini penting untuk membina daya tahan diri pelajar serta membantu mereka menghadapi tekanan dan cabaran hidup dengan lebih positif. Kesimpulannya, memperkasa sistem pendidikan memerlukan pendekatan yang menyeluruh, penilaian latihan kurikulum, digitalisasi dan kesejahteraan murid. Semuanya perlu berjalan seiring. Hanya dengan usaha yang bersatu dan berterusan, kita dapat melahirkan generasi pelajar yang bukan sahaja cemerlang dalam akademik, tetapi juga kukuh dari segi sahsia, emosi dan kemahiran hidup. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada semua panelis yang telah memberi hujah yang bernas secara langsung memberi impak yang baik pada diskusi akademik ini. Untuk kesimpulannya, sebagai penutup sesi soal jawab ini dapat dirumuskan bahawa pemasuhan UPSR merupakan langkah yang mencetuskan pelbagai pandangan daripada pelbagai pihak termasuk guru, ibu bapa dan pelajar itu sendiri. Walaupun ada yang bimbang tentang penilaian prestasi pelajar tanpa peperiksaan awam, majoriti bersetuju bahawa pendekatan baru ini memberi ruang kepada sistem pendidikan yang lebih holistik, menekankan pembangunan sasiah, kemahiran berfikir aras tinggi kebat dan pembelajaran berpusatkan murid. Walau bagaimanapun, kejayaan pelaksanaan dasar ini amat bergantung pada kesediaan guru, Sokongan infrastruktur serta kerjasama semua pihak Untuk memastikan penilaian alternatif dilaksanakan secara adil dan berkesanan Sekadar itu dulu daripada saya sebagai moderator anda Wa'alaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sekian terima kasih Terima kasih